Oh, kat sana rantai tu. Tak sedap gitu. Wah, buat apa tu, hai? Tarik burung, cik. Assalamualaikum. Salam sejahtera. Sahabat, kawan-kawan, geng-geng, rodong-rodong. Okey, hari ni nak ambil jaring. Yang dekat Kuala ni tak ambil lagi. Hari ni turun menjaring, kawan. Ada dah separuh jaring yang aku dah tahan. Dari pagi tadi seorang. Hari ni nak ambil jaring. Haa, tu, kawan tengah ambil. Haa, jangan lupa subscribe, like, komen dan share. Jom, kita tolong kawan dulu. Sekejap lagi kita update kita pasang jaring berapa. Tengok. Perjuangan, geng. Mengambil jaring. Seekor je kena jaring ni pun ni. Tak masuk Kuala ni. Jom. Kita pergi pasang jaring. Pasang berapa yang boleh tu. Pak kata kawan. Hak mana larak. Okay, jom. Okay, jaring 3 inci. Pertama kami letak di sini. Okay, jom. Kita turun ke bawah lagi. Mencari pada-pada takut pelanggaran berlaku. Pada pop dupa-dupa yummy. Okey, geng. Ha, kita di lubuk ni pasang 4 inci setengah, geng. Ha ni, tapi tak labuh jaring ni. Buat tengah ngikat aja kat lubuk ni. Lubuk jilat. Okey, geng. Jaring 3 inci pendek depan ni. Dia dah berubah. Pokok ara tu dah tumbang ke bawah. Tapi kita try lah depan ni. Selalu sini padu eh. Baru ni kita tak boleh pasang. Tak apa, kita cuba dulu. Okey, jom kita turun bawah lagi. Okey, geng. Ni jaring kat Kuala kami cabut tadi. Ha, kami pasang sini. Pendek je. Ha, 3 inci. Tapi labuh lah. Buat. Okey, kan pasang dulu. Okey, geng, buah anggur. Tajuk aku dah timbul, geng. Ha, wei nak ikat kat sini. Ha, ikat dulu. Ha, ikat pokok anggur. Ha, ni tepi ni kita pasang 2 inci suku. Jangan tegang. Kenduk. Ha? Belum. Kat tu. Okey, geng, jari 2 inci suku. Abuh ni panjang. Ha, spot ni selalu banyak ikan, jangan ada biawak je. Jom, kita turun bawah lagi. Cari spot padu lagi. Ah, tu pokok wallpaper. Ah, dia punya tempat tu. Mantap. 3 inci setengah pendek, siap dah kawan. Kayu sikit, kawan. Tak nampak botol pelampung. Okey. Jom, kita pergi cari lagi kawasan. Kita turun bawah lagi, geng. Ah, kita pergi pot-pot kita biasa pasang. Eh. Hari pun 6.5 dah ni. Ada cepat. Angkat jaring pula. Tengok jaring pula. Ah, jaring 3 inci setengah, geng. Yang ni tak buat pelampung pun. Pelampung tak ada. Okey. Lepas eh. Dah. Jom. Ah, ni jaring 3 inci. Kita pasang kat sini. Kita ambil situ. Tak boleh dah. Situ terangkat. Tu dah yang banyak-banyak bawah tu. Ha, tu. Ha, okey. Ni paling bawah, geng. Lepas tu kita naik lah. Ha, bawah sikit. Iwan kat. Kat weh. Okey, siap. Jaring 2 inci suku. Cari ikan halus-halus. Okey, siap, geng. Jom. Kita naik. Dah lewat dah ni. 4 inci setengah lah. Tengok lah. Ha. Kita tengok lah. Dia ada rezeki tak? Petang tadi. Jom. Jom tengok, geng. Jari 3 inci ni ada tak, geng? Jom kita tengok. Dah nak gelak dah. Korek, man. Korek. Hai, tak ada. Tak ada baris. Hmm, belakang lagi. Belakang sini sikit. Ke situ. Korek. Ha, dah dapat lah. Enggak. Ada rasa? Ada perasaan? Kita letak tadi ni. Allah, berbelit. Weh, bela lu weh. Gulung. Gulung tu. Betul tak kena kepala tu.
Oh. Bapak. Ada. Mujo bagi tengok. Tidak busuk. Hu, padu geng. Bare. Bare padu. Patutlah berat je ketat. Punya dia. Naik atas dulu. Naik atas, pegang kajau atas satu. Tarik, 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 naik ke atas lepas. Ambil dah. Lagi, lagi, tarik. Okey. Oi, ada lagi. Lepas je lah. Ha. Ada lagi ke? Huh, lampang kasar eh. Ada. Ada geng. Ya. Marah dah buai. Sabar eh, jangan marah. Kita honyo memang gitu. Masih honyo. Honyo. Loh, hujung jari je. Bagus sangat kena eh. Lagi pada jari bot eh. Ha. Mundur. Okey geng. Angkat eh, angkat, angkat eh. Ni tak dapat ke aku ni. Ada tak? Kepala tu. Allah. Tarik tu, kiri kanan tu tali. Bawah tu, tarik kiri kanan. Tak, tak turun betul lah jari. Dah. Jom, suruh ke bawah. Wuih, kasar. Kasar. Kasar kuala sebarang. Apa? Kuala sebarang. Baru ada sebarang. Jangan nak susur lagi. Kuala sebarang, baru ada sebarang. Keras dah. Betul kan benda ke bawah? Sekarang cakap seorang-seorang. Baru. Kena sebarang. Lama dah tak kena sebarang sini. Okey. Susu. Baik. Teruk wan patuk eh. Tak susu lagi. Laju lagi wan. Laju lagi wan. Laju lagi wan, laju. Tu kena rantai tu. Tak sedap gitu. Oh, wow, wow. Wow, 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 gohok. Weh, weh. Sabar, sabar, weh. Sabar, weh. Bapak, weh. Oh, oh, oh. Oi, jaga dia gigit. Puh. Tak dapat keluh pun tak apalah. Mujur bagi tengok, weh. Oh, kat mulut je. Weh. Weh. Alhamdulillah. Wow, padu, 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 bawah sikit. Apa, kamera? Ke kamera ke bawah sangat? Ya. Okey. Awak tuan tunduk sikit. Haa, juga. Padu, eh. Nak gigit kaki koma. Patutlah berat je. Patutlah ada orang kata ada gohok naik. Okey, habis kan. Jom kita tengok jari lain pula. Okey, kan. Kita ada padu punya hasil. Ini kita jari lain atas ni. Tu lawa botol. Sana bang, sana tembak sana. Tembak jaring sana. Ini kita nak tengok live, jaring live paling atas. Ada dua jaring panjang kat bawah. Oh, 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 kasar. Kasar. Lawang, lawang gaya. Mati dah. Oh, lawang. Lawang, lawang. Lekat je. Oh, lekat. Sekejap eh. Pegang dulu eh. Patah sengat tu. Mujur kita tengok eh. Ni mutah je jari. Ni mutah. Tapi sambung-sambung lah. Dekat lah weh. Juara lah. Juara. Juara demo. Ikan rai juga. Kan rare. Angkat. Tarik ke atas sikit. Belah atas. Oi. Lawai lagi. Lawai. Jangan tak lawai. Seko sore. Tungkul lomah tadi pasang seorang.
dan juga asi. Dekat. Lagi dah ujung. Turun ke bawah oi. Turun ke bawah. Okey, habis, bye. Bye. Jom. Okey, geng. Ni tiga utas ni panjang ke bawah. Ha, sampai ke bawah. Ada 4 inci setengah. Ada kan? Tengok ujung ni. Angkat ujung. Tak ada. Tak ada biar. Turun, turun, turun. Turun, turun. Bawah ke bawah, pegang kerja bawah. Gelak dah, geng. Allah, kena. Kena, wei. Ni buah ni bagi wei lah. Hai, tak kena 3 inci. Oh, tak mengena. Tubuh-tubuh pun. Tak ada. Apa? Tak ada. Oh, 3 inci tak mengena. Ni, 2 inci suku. Laju sikit. Tak mengena juga. Oh, ada pun terubur. Pegang, pegang. Terubur. Okay, turun, turun. Oh, tu dia, terubur lagi. Hari ni kami tak dapat pasang banyak, okay? Tempat banyak pun, eh? Dan dah gelak. Dah gelak dah. Ni pun dah pukul 7:30 dah. Pegang kan? Tambah mana penampung? Nuh, sana. Okey. Habis. Tengok jari 4 inci setengah pula. Aduh. Tarik dulu. Bagi kajau ratu. Okey. Perah. Pegang, pegang, pegang. Gelap lah, geng. Tidak tadi. Ada 10 hutas lagi pasang tadi. Hari dah gelap. Jom. Okey, geng. Habis, geng. Gelap pun dah hari ni. Okey. Jom. Kita pergi naik lah. Okey, geng. Nak naik. Gelap lah, geng. Asyik ni kita... kita timbang kat rumah lah kalau dang lah. Oh ni, bapak gahak ah. Bapak bergahak. Kita timbang di rumah. Okey. Kita jumpa di rumah lah. Timbang di rumah. Buang balik terus nanti. Ada lagi lah. Ha? Okay. Basuh tu. Besok, abang kita nak tengok ikan ni abang. Ikan yang tu kan. Nak tengok. Sengat dia mana? Mana dia? Dia buka. Sengat dia, gigi dia tajam. Ikan tu dah mati ke? Mati dah. Tapi panjang. Banyak ke ikan yang gigi dia paling panjang? Panjang tu. Kilo 400. Kilo 400. Ikan ni paling bahaya dalam sungai ke? Tak lah. Kilo 4 ni besar ni. Kilo 400. Ada lagi ke apa ke? Ada ikan sebarau. Nak, ada nak ikan sebarau? Ni 2 ekor sebarau. Nak. Lampam. Teruboy 2 ekor. Cepat dia solat. Peras. Sedap nanti ayah dah siap-siap. Nanti ayah dah. 2 ekor. Nanti ayah dah solat juga. Adik nak solat. Ni paling besar. Adik kena solat juga. Kilo 428. Ha. Kalau tak solat nanti awak marah. Oh pandai. Kena kilo. Ya kak apa pula. Abang nak duduk luar dulu. Panas. Ni dia geng. Alhamdulillah.
Kasar. Rekod ni. Tak pernah dapat ikan ni. Belah atas ni. Hasil semua. Timbang. Nampak pun kata terlepas tadi. Jom. Okey. Jangan lupa subscribe, like, komen dan share. Kita tengok hasil pagi esok pula. Dah lewat tadi turun. Tapi ada hujung. Ada hasil jaring pagi tadi aku. Okey, jumpa lagi. Assalamualaikum.